What is your name? Where are you from? Hi, nama saya Lim, berasal daripada Malaysia. So, why are you on Asia's Got Talent? Saya masuk Asia Got Talent ni nak tunjukkan bakat saya yang saya ni boleh menyanyi. Dan saya nak tunjuk peluang saya. Marilah mari pergi mengundi, jangan lupa kewajiban pada negara.